Betul. Abang. Cepatlah Shafy. Cepatlah baca. Tak payah, tak payah, tak payah risau. Baca. Tapi tengok baca lah. Okey. Apa? Katanya adik-adik dia mahu. Baca, baca. Peter. Shani. Dia lah. Okey lah, cepat Shafi. Tak payahlah, fokus je. Cepatlah, Mama mengantuk ni. Come on. Peter has the ball. Peter likes the ball. Here is the dog. The dog has a ball. No, this is not a. The ball. Okay. Okay. Here is a tree. The ball is in the tree. The is in the tree. Sini. Three. Baca lagi sekali. Peter is in the tree. And Jane is in the tree. Okay. Yang Peter kan? Bukan. Here. Here is Peter in the tree. And no. Okay, and. Tak ada end. Tak ada. Mama, Peter. Mama. Mama, mama. Mama, mama, mama. Okay. Mama, okay. Mama. Yang okay. Bukan. Tadi Shafy dah baca. Dah baca. Ha. Has. Okay. Habis.